Ito ke jatah ni kena kirimah. Tino ramah. Kena bini dua ke gue. InsyaAllah ni. Tengok timing kau. Kalau deh, nengkop saruh ni. Kalau sama sore tali. Yok no dua, tiga, empat. Sabe hok mano ore jate mari male ning kena pakai niat belako tu ambo. Bismillahirrahmanirrahim. Oi jate tino to sao? Bismillahirrahmanirrahim. Eh takut bining ya gani ni. Senyap berat ni. Ha, tu ambo. Bismillahirrahmanirrahim. Sahaja aku. Eh, genom takut bini ngai kok lo ni. Eh, kalau niat pun mu takut, boleh nak bini dua. Niat bini mu tak tahu niat. Sahaja aku nak bini pak kerana Allah. Niat tu boleh pahala dah. Belah takut pun. Apakah niat belakang? Niat. Eh, niat pun takut. Ha, siap. Kalau niat pun mu takut, tak ada jalan.